Hai Sarah, hai Hajar. Nak baca buku tak? Nak. Nak. Okey, buku apa ni? Buku kereta. Today, I'm a race car driver. Mama dan nak. Hai. Yes, Hajar. Hai, I'm Leo. Saya nama dia Leo. Oh, Leo. And I'm a race car driver. On Monday, Monday tu apa? Monday. Hari tu Sarah belajar hari? Hari Isnin. On Monday, I wash my race car. I want it to be the shiniest car on the track. Dia ada kerja. Dia basuh kereta, Sarah? Macam mana basuh kereta? Basuh. Bersih-bersih. Yes. On Tuesday, I meet with my pit crew. Brake sign. We figure out how to make my car go. Yeah, pakai binocular. Tengok guna binocular macam mana. Okay, ajar pula. Ajar pula. Yes. Ajar nampak, Mama. Nampak. Okay. On Wednesday, I try on my racing suit. Ajar nampak, Papa. I drive practice lap on the racetrack. Cepat. Macam mana nak lalu kat race ni? Race track ni? Ha, macam ni lah. Cepat aja. Okey, kereta okey. Ni tayar okey. Macam tu kot. Dah langgar-langgar tepi. Kalah. Ha. Eh, kat race track boleh makan hotdog ke? Boleh. Ada jual hotdog ke? Tak ada. Tak ada kan? Drive mana boleh makan? Hello.